Sebelum ini, tular sebuah video di media sosial yang membongkar kegiatan sepasang warga asing berbangsa Arab yang menjalankan aktiviti meminta sedekah di kawasan tumpuan ramai di Bukit Bintang. Beberapa hari lepas, seorang lagi warga asing berbangsa Pakistan ditahan oleh orang awam dipercayai sedang menjalankan aktiviti yang sama, meminta sedekah dari orang ramai di Klang. Menurut warga asing tersebut, dengan meminta sedekah, dia boleh menjana pendapatan antara RM500 ke RM600 sehari pada hari Sabtu dan Ahad. Di dalam keadaan ekonomi negara yang semakin meruncing sekarang ni, kerajaan sepatutnya memastikan perkara sebegini tidak berlaku supaya rakyat Malaysia tidak terus ditipu oleh bangsa asing. Saksikan. Okey. Saudara-saudara, saudari di Malaysia, ini Pakistan. Dia ni Pakistan. Semua jaga diri. Ini Pakistan. Datang ke Tengku Kelana Klang untuk ambil sedekah. Berapa banyak tau? Satu hari boleh dapat 5-600. Hari Sabtu Ahad tau. Satu hari dapat 5-600. Tapi dia pergi tarik semua orang, minta wang mau makan, mau makan. Kalau orang tanya, sekarang tak tengok interview. Why? You want to come to Indian place? Tengku Kelana Klang? No, sir. Tu what? Tu tengok. Cakap bahasa Pakistan. Angkat uang orang Malaysia boleh. No, tapi mau cakap dalam bahasa Pakistan. Tamil talk. Akhiri Malay talk. Chinese talk. Kenapa? Yeah. Next time you want to come here? No, from today, no. Don't want see your face here. Okay? Yeah, yeah, yeah. Vande Mataram. Vande Mataram. See? Once more. Vande Mataram. Vande Mataram. Kita vandare? Vande Mataram. Ah. This is the best way. Vande Mataram. Vande Mataram. Okay. Next time negaraku. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.